Nampak mana ayam? Nampak awak dia mana awak? Lain dengan video ayam. Wow. Hey, go, jangan lari. Woo. Kau lihat kat mana? Eh, mana makan capi ya? Capi mana? Tak tahu. Mana air panik kot dah. Tepuk nempuk mana? Wow. Hey, jangan bro. Yeah. Huh. Wow. Shoo. Tak ada apa yang ah. Abai. Ibu. Okay, nyepui ke nak water ha? Ha? Dua kali. Dua kebel atau mana dia bangun kak? Ayam ah. Ayam. Bebek tuti tu. Di. Itu lagi. Bye. Betul. Kita tua di sana. Kita tua di sana.